Hi alls, hari ni kita nak masak creamy chili pasta. Okay, kita rebus dulu pasta. Dalam air rebusan kita dah letak garam dan juga minyak. Okay, kita rebus sampai lembut and then kita toastkan pasta ni. Air dia jangan buang, kita simpan. And then kita masukkan santan dan juga air rebusan pasta tadi. Okay, kalau tak suka santan boleh tukar guna cooking cream. Masak sampai dia mendidih and then baru kita masukkan ayam dan juga cendawan. Okay, kemudian kita nak gunakan 4-in-1 British Table Seasoning daripada Hexa. Okay, British Seasoning ni kita ada chili, garlic and then kita ada rock salt dan juga black pepper. Okay, masukkan 4-4 rempah tu and then kita tambahkan sedikit cube perasa ayam. And then kita masak dulu kuah ni sampai dia sedikit pekat. Lepas tu baru kita masukkan pasta yang kita dah rebus tadi. Okay, kacaukan sebati. Lepas tu kita masukkan daun parsley ataupun daun ketumbar. So, dah siaplah creamy chili pasta kita. So, you all boleh cuba. Bye!